Atlet karate negara R. Shamendran memanfaatkan sepenuhnya penangguhan Temasha Olimpik Tokyo dengan menjalani sesi pemulihan lutut kakinya. Jelas atlet berusia 28 tahun itu, situasi ini memberi masa untuk mempersiapkan diri bagi melayakkan diri ke Temasha terbesar itu. Tambah Shamendran, selepas program Road to Tokyo RTT berakhir hujung Jun lalu, dia banyak memfokuskan kepada sesi pemulihan kakinya selain membuat persiapan untuk kejohanan kebangsaan yang dijadual November depan. I had a time untuk recover. For now lah, just recover a little bit. Next year going to be full swing. We don't know bila kita boleh rest. So just recover for now. If can recover fully is good. Kalau tak, maybe after Tokyo, qualification, I will go to the surgery. Shamendran sanggup menangguhkan sesi pembedahan lututnya bagi membolehkannya mengikuti sesi kelayakan Sukan Olimpik Tokyo yang dijangka berlangsung bulan Mei tahun hadapan. Matlamat beliau adalah menjadi atlet karate pertama negara beraksi di Sukan Olimpik.